Hey guys, welcome back to my edition. Lakura no video kita anggap kita lawas. Mau insya Allah baru jadinya dukaan. Mana dukungnya kapur dukaan dukaan kulit saya super hit kontot eh. Dukungnya kapur dukaan kulit saya tu apalah loga hebat pade. Fal collection lagi saya. Aja nih saya dukaan orang Malik. Tapi bilang kapur. Mana ke kapur dukaan dukungnya kulit saya tak ada itu. Konsep so kapur ni kaya banget so dia sih. 2,000 years later. Then I'm normal. I'm going to go right. Contact Hondia. Hold. I can't. The road block no. Go. No. I'm going to show. I'm open. So I can't go. Like what I said. I go. Lack on. Ose. So I lack on. Some. So I can't go. Go. So it's. Yeah. I lack on. I said. I'm open. I school. Open. Field. Or. Ose. So I lack on. I'm go. Is. I. Get. I. Go. Go. It's. Yeah. So it's. I lack on. Some. So I can't go. I'm. So. Go. So. School. Field. Or. I lack on. Go. So I lack on. Go. One. I'm. Only. Follow. So I. I'm. One. Before. I lack. Start. Go. Biasa berbun FC, atau Borugal dan Villa FC macam. Yang lupa pelajar ni semua, kajian orang ramai orang tuh ini Borugal sahaja. Lagi-lagi, Mahara FC. Tu gakhi tu lolo, gakhi dua liter lolo. Gakhi lolo, itulah kelah hari sila mari yatte. Isu tu nampak orang mana kasih. अगर मुझे फिजर पाया जावो, अगर मैं एक ही कॉन्फ्लिक्ट एक खेला हुए इसलिए, फुया पर आया नाम खोला रहा तो खेला हुए इसलिए, लेकिन जो फुया पर डील है, नाम खोला दूर गोल, वहीं घरे गोल लिबोन वाले, तारीख से जा खेला खान है गोल बारो, इतिहास नेक्स्ट अखान खेला आसे, आरंभ हो और बेसिक मौन है, मौन ही �